السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه يا ارحم الراحمين Rabbi syurah li sadari wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yassir wa la tu'asir wa tammin bil khair wa bika nasta'in wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita berada dalam pengajian bahasa Arab Al-Quranul Al Karim Menggunakan kitab Al-Tara'iqus Syafiyah Wal-Qawa'idus Safiyah Teknik dan faham Hadam kata dasar Al-Quranul Karim Untuk memudahkan tuan-tuan dan juga perempuan Untuk mengetahui kalimat Ataupun root word Perkataan akar Asal Di dalam Al-Quranul Karim Kita bahagikan pengajian kita kepada dua Iaitu Qamus Al-Quranul Karim dan juga tadabbur al-Quran al-Karim. Tuan tuan pompah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita sambung pengajian kita semalam kita pada pusingan yang ketiga eh dalam mencari perkataan yang ada satu kotak merah sahaja menunjukkan perkataan ini adalah perkataan yang advan, jarang-jarang digunakan di dalam al-Quranul Karim, eh tak sekerap yang sebelum ini pada pusingan pertama dan kedua kita dah bincangkan perkataan tersebut adalah perkataan yang kerap kali berulang di dalam al-Quranul Karim. Kita lihat pada muka surat yang ke-69. Nah, perkataan perkataan hamzah lam lam. Apa maksudnya iaitu sesuatu yang dihormati. Ha. Nah hamzah lam lam illun eh dalam Quran ada dalam surah at-taubah eh illun Tentuan lihat dalam Quran di mana ya? Hmm la yarqubun fi mu'minin illa wa la zimmah wa ulai ka okay. humul mu'tadun dalam surah at taubah satu laih eh? satu laih surah at taubah juzuk ke-10 satu laih bermula pada surah at taubah okay. jadi bila sebut ilun Sesuatu yang dihormati iaitu setiap situation, eh, situasi yang zahir daripada Ahdi Halifin iaitu perjanjian eh, kita panggil, perjanjian, dah ada perjanjian yang setia ataupun dah ada sumpah perjanjian ha, yang mana perlu dihormati perkara tersebut. Bila dah buat perjanjian sumpah maka perlu dihormati perkara tersebut. Hmm. Tuan-tuan lihat dalam dalam Quran dalam surah At-Taubah yang saya bagi tadi satu lain like, surah At-Taubah juz 10. Muka surat 188 eh? Ayat yang ke-10 La yarqubu nafi mu'minin Mereka tidak memelihara hubungan kerabat eh? Terhadap orang mukmin Dan tidak pula mengendahkan perjanjian la yarqubun fi mu'minin mereka tidak menjaga memelihara ha? fi mu'minin, pada orang beriman itu tidak memelihara apa? iaitu illan, kerabat waladzimah dan juga mereka tidak jaga, tidak memelihara perjanjian, zimmah. jadi di sini menunjukkan illan sesuatu yang agung dia boleh dua sama ada perjanjian yang ditermeterai itu sesuatu yang agung yang dimuliakan yang perlu dipelihara satu lagi adalah hubungan kaum kerabat kalau tuan-tuan lihat Allah ya illu eh? Allah ya illu adalah maksudnya talma'u iaitu bersinar ha. bersinar jadi bila sebut alal farasu ha, nak nak bagi tahu ha, eh, kuda tersebut Allah iaitu sangat cepat. Eh, bersegera cepat. Hakikatnya Allah bukan makna cepat. Allah ini Allah ya illu adalah maksudnya uh, kita panggil apa? bersinar, bercahaya. Aa, jadi disebabkan makna asalnya bercahaya ataupun bersinar Jadi diisti'arohkan, dipinjamkan perkataan yang bersinar, bercahaya itu Dalam bab isro, cepat Kan cahaya ini bergerak laju, pantas Sebab itu digunakan Allah ya'ilu untuk cepat Asalnya makna bersinar Kalau ha? hmm. tuan-tuan sebut Allah latun Maknanya satu lembing, satu tombak yang bersinar Ha. Okey. Kemudian tuan-tuan lihat lagi muka surat 69 ada satu kotak merah iaitu perkataan amtun. Ha, amtun ni saya tak tahu di mana tuan-tuan carilah. Saya pun tak pasti di mana Al-Quranul Al Karim perkataan amtun tapi ada lah tuan-tuan cari. Dan seterusnya perkataan a hamzah mim dal amadun. Amtun ni saya rasa ada dalam surah Wala amta dalam surah apa tu? Dalam surah Taha 9 lai surah Juzuk 16 9 lai Juzuk 16 Tuan-tuan tengok hmm. Surah tu Taha Buku surah 319 Ayat yang ke-107 daripada surah tu Taha tak tera fiha wajah, walau amta. Nampak? Ha? Satu tujuh. Tidak ada sedikit pun kamu melihat. Kamu tidak melihat fiha padanya. Tidak melihat apa-apa Tempat yang rendah, wala amtan. Dan juga kamu tidak melihat tempat yang tinggi. Ha. Ini menunjukkan tanda pada hari kiamat nantilah. Tuan-tuan lihat pada ayat sebelumnya. 105, 106, 107. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفَا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا Yawma idhi yattabi'unad da'iyala'i wajalah wa khasha'atil aswaat lirahmani fala tasma'u illa hamsa Mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad wa yas'alunaka 'anil jibal mereka tanya kepada kamu wahai Muhammad mengenai dengan gunung-ganang faqul maka katakanlah yang sifuha rabbi nasfa Allah taala akan hancurkan gunung ganang dengan sehancur-hancurnya ayat yang ke-106 hay eh, <tun> fayazuru fayazruha qa'an safsafa maka Allah lah akan men, al men, yang akan menjadikan bekas gunung ganang tu qa'an safsafa rata eh, rata kemudian la tara kamu tidak lihat pada kesan gunung ganang tadi tak kamu tak lihat tempat tinggi ataupun tempat yang rendah semua rata ha, ini berlaku petanda hari kiamat nanti Okey? kemudian amadun hamzah mimdal amad amad ini tuan-tuan apakah maksudnya amad ha, bukan amad dalam bahasa Melayu eh. amad tu maknanya dalam bahasa Melayu sangat ha. amad dikesali, sangat dikesali. Okey. Ha. Tapi perkataan Hamzah Mimtal ini untuk pengetahuan tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amadun dia hampir sama dengan abadun. Nah, ha? Amadun, amadun hampir sama dengan abadun. Bal, abah. Abad ini tuan-tuan tahu lah abad. Nah, dalam bahasa Melayu pun ada abad juga eh. abad tu makna seratus tahun ha, abad kalau kurun berapa tahun? kurun sepuluh tahun eh. kalau abad makna seratus tahun ha, tapi abad ni eh, dalam bahasa Arab makna forever, selamanya tentuan ha. dalam bahasa Arab amadun dan juga abadun ada dua per, walaupun hampir sama dari segi maknanya tapi dia ada perbezaan yang halus bila sebut tentang abadun mana forever selamanya dia satu ibarat satu kalimah yang menyatakan mengenai dengan muddatiz zaman tempoh zaman yang tidak ada lagi batasan untuknya tak ada batasan tak ada batasan akhir ha? setiap negara ada awalnya di mana bermulanya dan di mana akhir negara tersebut ha, dia ada batasan awal batasan akhir Ha, nak mari kita ini adalah sempadan. Ini semua adalah sempadan negara Malaysia. Ini adalah negara Indonesia. Jadi bila sebut abad, dia satu tempoh masa. Bukan tempat yang eh, tempoh masa yang tidak ada batasan. Maksudnya selamanya. Dan tak boleh kita kata abadan ni oh, sampai setahun abadan. Sampai sepuluh 10 tahun, seratus tahun. Tak boleh. Abadan tak ada tempoh selama-lamanya. Ha. Berbeza dengan amad Amadun Nah, ha, Amadun adalah satu tempoh masa Yang ada had Yang ada batasan 10 tahun, 20 tahun, 100 tahun, 200 tahun eh. Cuma had tersebut Batasan tersebut haddun majhulun Dia adalah satu batasan yang tidak diketahui Iza utliqa Bila sebut amadun ha, Dia bila kita sebut amad Maksud dah ter uh, ada dalam mind kita iaitu dia adalah satu tempoh masa yang tidak diketahui sampai bila ha, bila kita sebut secara mutlak secara mutlak mana tak tak disebutkan sampai bila okey Begitulah juga perbezaan antara zaman eh, Zai Mim Alif Nun dan juga Amad ha, Zaman dan juga Amad Amadun Amad ini iaitu Bi'atibari Lugaya Dia ada ada hujungnya Kalau Az-Zaman itu umum Az-Zaman, masa Masa itu umum Filma bedak wal-Lugaya Ada permulaan, ada akhir Itu Zaman Tapi Amad ini umum Eh, bukan Ahmad. Zaman itu umum ada mula dan juga ada akhir. Ha? Eh? Tak kira lah mula bila, akhir bila. Cuma amat ini dia kita panggil bi'atibaril ghayah. Ada hujungnya tapi tak tahu. Ha. Okey. Sebab tu saya bagi tahu amadun dan juga abadun maknanya lebih kurang sama. Tuan-tuan lihat dalam surah tu Ali al al Imran juzuk yang ketiga eh. Ada sebutkan perkataan amadan pada muka surat 54 ayat yang ke-30 Yauma <tik> tajidu kullu nafsin ma amilat min khairim muhdaran wa ma amilat وما عملت من سوء ان تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا امدا بعيدا okay. ويحذركم الله نفسه wallahu raufun bil Tuan-tuan nampak dalam ayat ini ha pada hari ketika setiap diri eh akan mendapati segala kebajikan yang telah dia lakukannya di hadap eh, yang telah dilakukannya di hadapannya mana pada hari kamu pada hari setiap jiwa akan akan mendapati apa yang dia lakukan daripada kebaikan akan dihadirkan muhdara eh, wa maamilat min suu dan apa yang dia buat daripada keburukan ha yang telah dikerjakan keburukan yang telah dia buat dia ingin sekiranya antara dia dan hari itu ada masa yang jauh dari dan Allah memperingatkan kamu terhadap diri seks, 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 terhadap seksanya okey jadi tawaddu eh? setiap jiwa tu suka suka apa lawa annabainaha kalaulah antaranya wa bainahu dan juga antara keburukan tadi amadam baida satu kita panggil apa masa yang sangat jauh ah ha. maknanya dia tak nak lah terhadap ke kejahatan yang dilakukan dia tak nak tengok kat kehidupan akhirat nanti kemudian tuan-tuan tuan-tuan ha. lihat lagi perkataan ams hamzah mimsa makna hamzah mimsin al-ams maknanya semalam hmm, amsi al-ams maksudnya semalam ataupun masa lalu dia amsi ni satu perkataan yang kita panggil mabni dia tak boleh amsa tak boleh amsu dia amsi sebab apa ya sebab dia mabni ha okey dia zarf ni zarf tapi dia mabni okey iaitu semalam ataupun masa yang lalu kemudian hamzah mim lam amal amalun bukan ainen, kan? ain mim lam amal amal lah amalan perbuatan eh? Ha? Tapi bila sebut amalun adalah satu pengharapan. Okey. Ni pun ada dalam Quran cuma tidak istihdar. Saya tak pasti di mana. Tapi ada lah. Ada beberapa tempat juga dalam Quran. Amalun. Okey. Amal. Ha. Tuan-tuan boleh lihat, boleh cari Seterusnya muka surat 70 perkataan hamzah mim waw amatun. Eh? Amatun jamak dia imaun. Okey. Maknanya hamba perempuan, amah. Ha. Jamak dia imaun. Ini pun saya tak istihdar tempat dalam Quran tapi banyak eh perkataan amatun ataupun ima. Cuba kita lihat dulu kalau ada juzuk kelima ومن لم يستطع منكم قولا ان ينكح المحصنات من المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات والله اعلم بايمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب Dalika liman khashiya al-'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Tak ada eh, perkataan tu. Tak ada perkataan amatun atau imak. Tapi di sini ditetapkan hudud untuk hamba, hukuman hudud untuk hamba. Tapi tak disebutkan eh. Tuan, tuan kena cari ya tu. Boleh eh. Juz ke-18 kalau ada saya tak istihdar. Tak terlintas pada benak pikiran saya iaitu juz, eh, perkataan amatun ima ni. Okey. Tapi tuan-tuan boleh carilah. Tuan-tuan cari perkataan Amatun dalam Quran Jama' dia apa? Ima' eh, dia ima'un Ima'un Okey. nah, Dah jumpa tuan-tuan Jusuf -tuan, 18 Pada Muka surat 354 eh? Ayat yang ke 32 Ayat yang ke 32 وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ Okay, إي, uh, وَإِمَائِكُمْ أكيد okay. jika mereka miskin, fuqara jika mereka miskin Allah yang akan memberi kemampuan ke kemampuan kekayaan kepada mereka dengan kurniaannya dan Allah maha maha luas pemberiannya mana ia kunu fuqara sekiranya kita lihat pada awal wa ankihul ayama kamu kahwinilah orang yang masih bujang di antara kamu ha wasalihin ha dan juga orang yang layak untuk berkahwin daripada hamba-hamba sahayamu yang lelaki dan juga perempuan. Ha, wa salihin orang-orang yang soleh yang sesuai untuk berkahwin min ibadikum di kalangan hamba lelaki kamu dan juga wa imaikum hamba perempuan kamu. Eh ha, ibad jamak kepada abdun hamba lelaki. Ha, imaikum jamak kepada amatun iaitu plural imaun plural kepada amatun pada muka surat 70. Eh? Ha, in yakunu fuqara sekiranya mereka nak kahwin tapi mereka miskin yughnihimullah kahwin dulu Allah Taala beri kaya kepada mereka dengan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Seterusnya tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita jumpa juga perkataan tadi. Kemudian perkataan anfun. Ha. Perkataan apa yang kita nak kita nak sebut, nak cari iaitu perkataan anfun. Tuan-tuan, perkataan amfun ini adalah banyak eh, dalam Quranul Karim. Tuan-tuan hmm. boleh lihat, nak kata banyak tak banyak sangatlah. Cuma ada. Sebab dia satu kotak merah je satu bar. Jadi menunjukkan dia tak banyak sangat. Eh? Amfun ini maknanya apa? Al-Jarihah. Iaitu salah satu daripada anggota badan. Eh? dan dia dipanggil tarafu syai' wa asyrafuhu salah satu anggota yang mana yang paling mulia ha. anful jabal Disebut sebut anful jabal hidung kepada bukit mana kemuncak kepada bukit Okay anful lihyah wa nusibal hamiyah wal ghadubu wal dinisbahkan kepada dinisbahkan hidung ni adalah hamiyah hamiyah ni mana apa semangat semangat ha, ah, spirit eh al-ghadab al al-ghadab hidung juga dinisbahkan kepada kemarahan wal izzah dinisbahkan kepada kemuliaan wal hidung juga dinisbahkan kepada kehinaan eh? makna hamiyah spirit ghadab marah izzah kemuliaan ketinggian wazil wazillah kehinaan semua dinisbahkan kepada hidung. Ha. Hamiyah dalam Quran pun ada hamiyah, maknanya semangat lah. Kata saya dalam surah Al-Fatah. Tuan-tuan tengok dalam surah Al-Fatah, eh, di 26. Di, di, ayat 26 surah Al-Fatah Muka surat 514 Ketika orang kafir menanamkan rasa sombong Dalam hati mereka iaitu rasa sombong Secara jahiliah ya? Rasa sombong semangat ne eh, semangat perpaduan kita panggil asabiah dalam bahasa Melayu. Izja'a alladheena kafaroo fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyah fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihī wa 'ala mu'minīna wa alzamahum kalimatat taqwa وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما أوكي perkataan an anifa pun daripada anfa juga anifa ha madza qala anifa surah apa ya surah muhammad eh? as Muhammad surah Muhammad juzu 26 ada tak Tonton lihat dulu ayat muka surat 508 ada Ada eh? Ayat yang ke berapa 16 وَمِنْهُمْ مَن يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ حَتَّىٰ إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِندِكَ قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ okay. Ha, Mada qala anifa Ayat 16 kan? Di antara mereka ada orang yang mendengarkan perkataanmu wahai Muhammad Tetapi apabila mereka telah keluar dari bersisimu Mereka berkata kepada orang yang telah diberi ilmu ha, Mereka qalu lilladina utul ilma Mereka berkata kepada orang yang ada ilmu Mereka kata apa? Mada qala anifa Apa yang dikatakan tadi Haa apa yang Ma Muhammad kata tadi ha, ok ha, jadi anifa uh, ni maknanya sebentar tadi sebentar tadi, apa yang dikatakan sebentar tadi anifa uh, Okey tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Amfun dalam surah tu dalam tisos, eh, kisah orang Yahudi eh Bani Israel dalam juzuk ke-6 rasa ada Amfun perkataan Amfun, juzuk 6 tuan-tuan lihat juzuk 6 berapa lah, eh? 6, 7 lai juzuk 6 eh. betul, eh? 7 lai juzuk 6 atau ha, 7 lai juzuk yang ke-6 iaitu muka surat 115 الآية 45 سورة المائدة وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأف بِالْأَنْفِ والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فَمَنْ تَصَدَّقَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَةٌ لَهُ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ الظَّالِمُونَ Okey nampak wal anfa kami telah fardukan kepada mereka ayat 45 eh kami telah menetapkan bagi mereka di dalam kitab Taurat fardukan kepada mereka apa dia iaitu jiwa dibalas jiwa, mata dibalas mata, hidung dibalas hidung, telinga dibalas telinga, hidung ah, ha? hidung. Hukuman qisas kepada orang Yahudi. Kemudian apa lagi perkataan anfun dan juga perkataan anam. Anam juga ada dalam Quran lah. Ha? Saya tak istihdar juga tuan-tuan cari perkataan anam eh, ha? anam. Dalam dalam satu karangan Imam Al-Jurdi, ah ha? كلام كتاب مزاج فيني بانجيل فتح فتح العلام بشرح مرشد الأنام فتح العلام ها بشرح مرشد الأنام أنم تبعنا مخلوق أوكي كمدين آدى يؤود آدى يؤود إندلاية كرسي من إيه tuan buka kurang ayat kursi juzuk yang ketiga, page yang pertama. Juzuk yang ketiga, page yang pertama sekali juzuk ketiga. Allahu la ilaha <tik> illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده ولا آداء يؤوده ولا يؤوده حفظهما وهو العلي وهو Okay. العظيم okay. اوكي ada yaud audan ya itu maknanya tidak memberatkannya maknanya la yusqiluhu tidak membebankannya tidak memberatkannya Kalau fi'il madhi ha ada yaudu jadi apa kalau kata aku membebankan uttu udatu udtu ha kalau kami membebankan udna okey ha tuan-tuan lihat dalam juzuk ketiga ayat pertama um, page yang pertama tadi dalam surah apa tu Surah Al-Baqarah ayat kursi Muka surat 42 ayat 255 hmm. Dan Allah tidak merasa berat ha. Tidak merasa berat Memelihara keduanya Iaitu langit dan bumi lah Ya'udhu ada ya'udhu Allah tidak merasa berat Tidak menjadikan Allah rasa berat Hifzuhuma Iaitu hifzuh adalah adalah fa'il kepada Ya'udu. Maksud menjaga langit dan bumi ini tidak berat bagi Allah Ta'ala. Hmm. Okey. Kemudian seterusnya tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala perkataan hamzah waw ha awwah awwahun awwah ni makna yang bertimbang rasa eh? yang bertimbang rasa awwah awwah ni asalnya perkataan yang banyak ta'awuh ta'awwah ya ta'awuh banyak mengeluh lah awah. banyak mengeluh ha. bila banyak mengeluh dipanggil sebagai apa muta'awih ha, isim fa'il orang yang mengeluh banyak kata ah ah okey bahwa an yaqula awah setiap perkataan yang menunjukkan ke atas kesedihan ha, dia katakan ta'awah mengeluh ah sedih aduh ha dan ditakbirkan dengan awah awahun fa'alun mengenai orang yang menzahirkan ketakutannya kepada Allah Subhanahu wa taala dikata Allah. Ha, dikatakan Allah perkataan Allah. Ada yang menyatakan awahum munib iaitu al-mu'minud da'i iaitu orang yang beriman yang berdoa kepada Allah yang menyembah Allah. Okey. Asalnya awahun adalah rajiun pulang pulang raji'un ha mana pulang-pulang kepada rahmat Allah pulang kepada Allah taala kembali kepada Allah innahu awwahu munib surah apa surah sad so rasa eh? awwahu munib kisah nabi Daud alaihi salatu wassalam dalam surah as-sad tu, so 23 tuan-tuan cari tu kalau ada lah ha ada al-awafu munib awab awab itu ada ha ini awwah bukan awab eh sila dalam surah tu dalam surah tu sod adalah awwa aw dalam surah tu sod adalah apa adalah awab tuan-tuan lihat awab makna lain awab makna banyak bertaubat eh Tuan -tuan tengok tuan-tuan tengok muka surah 454 ha innahu awwab ayat 17 isbir ala ma yaquluna wa zkur abadana daud dzal aid innahu awwab ayat ke-19 pun ada wa ha, tayran mahsyuratan kullul lahu awwab ah itu awab eh bukan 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 awwahun awwabun dah nampak eh per itu beza dia eh Uh, muka surat 455 pun ada muka surat sebelah ada ayat yang ke-30 wa ali li dawud sulaiman ni'mal abdu innahu awwab sangat taat sangat kembali kepada Allah sangat banyak bertaubat itu dipanggil awwab ha, ini banyak dalam kisah sur, kisah Nabi Daud alaihi salatu ha dalam ayat dalam surah Sad ni pada ayat yang ke-44 pun ada juga tu muka surah 456 eh ha, innahu awwab ni'mal abdu innahu awwab okey sekarang awwahum munib awwahun awwahum munib bukan awwabun eh hmm cuba tuan-tuan lihat juzuk 11 tu Eh, kita cuba lu usaha. Kalau ada insya-Allah alhamdulillah. Kalau tidak ada tak apalah. Ha? 11, eh. Juzuk 11 Tapi bukan awahun munibah. Aa, bukan awahum munib tu ayat lain tu eh? tapi di sini adalah la, la Allahun halim awah muka surat 205 okey ayat yang ke-114 daripada surah at-taubah juz ke-11 وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه فلما تبين له فلما تبين له انه عدو لله تبرا منه إن إبراهيم لأواه حليم لأواه حليم لأواه Allah ni mana orang yang sangat takut lah ha? takut kepada Allah Ta'ala tengok terjemahan 1.14 sesungguhnya Nabi Ibrahim adalah seorang yang sangat lembut hatinya dan penyantun Halim mana penyantun La'awah ini sangat lembut hati iaitu orang yang menzahirkan ketakutannya kepada Allah ok, itu dipanggil Allah ok ha. Ok, Alhamdulillah tuan-tuan, perempuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Satu lagi perkataan akhir aa, pada huruf Hamzah yang kita bincangkan. Depan ni insyaAllah kita akan masuk huruf Ba. Iaitu perkataan Ayyamah daripada Hamzah Yamim. Ayama Ayama ni makna belum ada pasangan. Lelaki dipanggil bujang. Kalau perempuan, aa, yang dara. Ha, tapi tak semestinya darah kadang-kadang dia tak ada pasangan pasangan dia mati cerai ayam aja juga ok tuan-tuan ha. lihat ayat tadi lah surah apa nama tu Allah surah tu nur yang kita sebutkan tadi mengenai perkataan ima ima ikum jama' kepada amatun juzuk ke-18 eh? juzuk ke-18 tadi muka surat berapa tu ya muka surat yang ke 353, 354 354 tuan-tuan lihat ayat 32 daripada suratul nur wa ankihul ayama minkum wa salihin min ibadikum wa imaikum wa imaikum يَكُونُوا <tuk> فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ <tangan> عَلِيمٌ Tuan-tuan nampak tadi kita bincangkan وَإِمَائِكُمْ Sekarang Hamzah yang kita nak bincangkan Hamzah Yamim iaitu Ayama iaitu kahwinilah orang yang masih membujang di antara kamu iaitu yang kalau perempuan kita panggil yang tidak ada suami kalau lelaki yang belum mempunyai pasangan isteri belum ada isteri ok itu ayah ma ok Ayama, ayama adalah plural, jama' Mufraq dia dipanggil Aimon yang Mufraq dia apa? Aimon, singular dia Iaitu perempuan yang tidak ada suami Ha, dan sesungguh dikatakan juga bagi orang lelaki asalnya maknanya adalah makna perempuan yang tidak berpasangan tak ada suami itu makna asal dan digunakan juga untuk lelaki yang tidak ada isteri ok ayama ayama ok bila tuan-tuan sebut ha, imra'atun ayyimatun makna perempuan yang tak ada pasangan rojulun ayyimun eh? ayyimatun untuk perempuan ayyimun untuk lelaki Okey tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita telah pun selesai pada hari ini alhamdulillah dalam membicarakan huruf alif. Mungkin panjang ni eh, hampir seminggu. Di seminggu eh. Hampir seminggu kita bincangkan mengenai dengan huruf alif sahaja dalam Quran yang datangnya tak banyak. Mungkin sekali mungkin dua kali dalam Quranul Karim. Insya-Allah esok eh, esok hari Jumaat insya-Allah kita akan masuk huruf ba kalau tidak ada arah melintang insyaallah kita akan masuk huruf ba dan sekarang kita akan cari yang satu kotak merah sehinggalah akhir huruf ya insyaallah tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekarang kita berada pada slot yang kedua eh ha? slot tadabbur al-Quran al-Karim sebelum daripada itu tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Semalam ada soalan eh admin bagi tahu saya semalam ada soalan. Ha. dia kata semalam kita bincangkan dalam surah At-Ra'di eh ayat kau apa saya tak ingat semalam surah At-Ra'di tuan-tuan lihat balik iaitu ada perkataan aiqab. Aiqab ni makna seksaan aku. Sebab apa dia baca aiqabi. Ha? Eh? Walaqad istuhzi'a bi min qablika fa amlaytu lil kafaru thumma akhadtuhum fa kayfa kana 'iqab na fa kayfa kana 'iqabi ada bi eh ya? baris bawah dia kata apa maksud bi sebab apa baris bawah iqabi lagi dalam surah apa lagi ya? Eh? Surah Surah apa lagi? Surah fosilat sekarang apa? Tuan-tuan eh? lihat, ada dua tiga surah juga dia bagi semalam. Cuma tak istihdar pada pagi ni eh. Tak jangan eh? surah tu. Tengok surah tu dulu. Kalau ada surah tu sort Ah ha. dalam surah Tsaad muka surat 453 dia kata ada juga perkataan iqab tapi baca biqabi bi. in kullun illa kadzabar rusul fa in kullun illa kadzabar rusul fa haqiqab fa fa haqiqabi makna b ni tuan tuan sebenarnya dalam bahasa Arab eh? dan dia ada bagilah semalam eh, beberapa surah lagi tuan-tuan lihatlah mungkin admin boleh masukkan sebentar lagi pertanyaan tersebut dalam ruangan komen kita uh, saya tak perlu cari semualah apa yang dia bagi tahu semalam eh? Uh, saya cuma bagi petik dua je jadi fah fahakqa qabi asalnya bi tu ada ba ya tapi dihazafkan eh? untuk samakan apa ni untuk samakan fawasilul ayah Tuan-tuan, sekarang kita belajar dalam bab fawasil ayat akhir ayat. Kalaulah tuan-tuan lihat dalam surah Sod, Tuan-tuan tengok semua huruf qalqalah. Ha? Eh? Daripada boleh dikatakan daripada awal syaqaq manas kadzab ujab yurad. Ha? Eh? Pes yang pertama tu dalam surah Sod, muka surat 453. Ikhtila illa ikhtilaq azizil wahhab fal ha, kual yalrutqu fil asbab mahzumum minal ahzab ah sum qalqalah wa firaun wazul autad ahzab kemudian pada ayat 14 takkan dia Quran nak tambah ya jadi tak apa tak apa cantik fawasil ayat in kullun illa kadzdzab ar-rusul fa haqqi 'iqabi tak apa cantik eh di macam mana buangkan ya supaya fawasil ayat akhir ayat semua nampak cantik qalqalah Kuala Kul semua in kullun illa kadzaba ar-rusul fa haqqo iqab wa ma yanzur haula illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq Nampak semua qalqalah. Wa qalu rabbana ajil lana qiddana qabla yaumil hisab. Ha, sebab itu dibuangkan. Asalnya ada ya tu. Samalah juga tuan-tuan yang kita bincangkan dalam surah apa nama tadi? Surah Ra'd. Eh, surah Ra'd juz apa ni? 13 eh. Muka surat 253 ayat yang ke-32. Tuan-tuan lihat ini pun semua ada qalqalah. Tuan-tuan lihat muka surat 253 akhir ayat dia. Alladzina amanu wa amilus solihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Kemudian ayat ke-30. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Qul qalah juga tu. Ayat ke-31 Inna Allah la yukhliful mi'ad Kemudian ayat 32 Fa Fakaifakana iqab Qalqalah Sebab dibuangkan ya Asalnya a'in qaf alif ba ya Kalau tam, diletakkan ya Jadi fawasilul ayah Di akhir ayat dia tak, tak sama tau Ayat atas ma'ab matab mi'ad Tiba-tiba ayat ke-32 Ayat ke-32 وَلَقَدِسْتُهْزِي أَبِي رُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِي Dia tak sama tu, akhir. Padahal semua kual-kualah tu. فَكَيْفَ كَانَ عِقَابَ Ayat ke-33 وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ Ayat ke-34. Wa ma lahum min Allahi min waaqa. Semua qalqalah sebab itu dibuangkan ya. Banyak lagi tuan-tuan. Tuan-tuan boleh lihat dalam mengenai dengan buang ya ni banyak tau. Tuan-tuan boleh lihat dalam akhir surah apa nama tu? al Az-Zariyat sebelum masuk surah Tur juzuk 27 satu lain juzuk 27 wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni ha liya'buduni ada ni tapi dia tak dia tak letak dan ni tu tapi dia tak liya'budun supaya sama tak ayat-ayat supaya Tuan-tuan lihat satu lagi surah Zariyat semuanya sama di akhir semua nun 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 cantik قلت <تحدث> baca <تحدث> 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 قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم walaa antum aabiduna maa a'bud lakum diinukum wa liya asalnya apa lakum diinukum wa jadi tak tak apa cantik sebab semua dah mati tum a'bud a'bud أعبد. semua dah cantik mati hujung tiba-tiba di akhir lakum dinukum waliyadin ha jadi tak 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 cantik ada nun ya di hujung kena buangkan ya tu jadi lakum dinukum waliyadin ya tersebut dipanggil ya mutakallim dihazafkan di, di akhir ayat untuk di, menyamakan fa wasul ayat akhir-akhir ayat tu ha. okey tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahuwataala itu soalanlah yang ditanyakan semalam alhamdulillah mungkin saya terlepas pandang semalam. Jadi admin bagi kita saya alhamdulillah tuan-tuan terima kasih eh kerana berkongsi ilmu dengan pertanyaan pada pagi yang mulia ini. Jadi kita lihat slot tadabbur kita hari ini kita nak lihat dalam suratul kahfi. Ha, dalam apa? Dalam suratul kahfi ayat ke-71 dan juga ke 74. Tuan-tuan lihat eh. Ha, buka dulu. Surah Al-Kafir ni juzuk apa Dia akhir juzuk 15 sebelum masuk juzuk 16 eh. Sebelum masuk juzuk 16. Akhir juzuk 15. Tuan-tuan lihat Muka surat 301 Ayat 71 dengan 74 eh? Page yang sama فَانْطَلَقَا حَتَّى إِذَا رَكِبَا فِي السَّفِينَةِ خَرَقَهَا قَالَ أَخَرَقَتَهَا لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا إِمْرًا Nampak? إِمْرًا شَيْئًا إِمْرًا Tuan-tuan lihat dalam ayat ke-74 فَانْطَلَقَا حَتَّى حَتَّى إِذَا لَقِيَ غُلَامًا فَقَتَلَهُ قَالَ أَقَتَلْتَ نَفْسًا زَكِيَّةً بِغَيْرِ نَفْسٍ لَّقَدْ جِئْتَ شَيْئًا نُكْرًا Tuan-tuan satu imron satu nukron makna lebih kurang sama aja Nah, eh? mana lebih kurang sama aja. Tonton lihat ayat 71. Fantalaqa. Uh, Khidir uh, Nabi Khidir alaihi salatu wasalam dan juga Nabi Musa alaihi salatu wasalam mereka bergerak hatta idza rakiba fisafina sehingga mereka berdua sampai di satu kapal kharaqaha Khidir alaihi salatu wasalam telah melubangi kapal tersebut ya qala akharaqataha maka Nabi Musa berkata akharaqataha adakah kamu telah melubangi kapal ni litughriqa ahlaha kamu nak tenggelamkan penghuni kapal ni laqad ji'ta shay'an imra sesungguhnya kamu telah mendatangkan satu perkara sesuatu yang imra imra mana apa sesuatu perbuatan kesalahan yang sangat besar ha kemudian tuan-tuan lihat pada ayat 74 fa talaqa Nabi Musa dan juga Khadir alaihi masallatu wasallam telah bergerak hatta idza laqiya sehingga mereka berdua bertemu seorang kanak-kanak ghulam Eh, Fakta lahu Khadir Ali Wasallam telah bunuh kanak-kanak tersebut tam, tanpa ada dosa kesalahan budak-budak. Kala -budak, Nabi Musa berkata, Akotal tanafsan zakiyatan. Adakah kamu membunuh satu jiwa yang sangat bersih budak-budak yang tak berdosa? Biwa iri nafsin. Eh, dengan selain jiwa bukan sebab hukuman kisah. Tiba-tiba saja kamu bunuh. Okay? Biwa iri nafsin Laqad ji'ta shay'an nukra, kamu membunuh jiwa yang bersih bukan kerana dia membunuh orang lain, sesungguhnya wahai Khadir alaihi salatu wassalam, kamu telah bawa datang sesuatu yang nukra, yang satu yang sangat mungkar. Imbara dan juga nukra satu perkara yang sangat pelik dan jelek. Eh. Tuan-tuan lihat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa perbezaan antara imron dan juga nukrah sedangkan dua-dua tadi -dua, perbuatan sangat jelek eh? diletakkan satu imron satu nukrah kerana ialah melubangi hak orang lain kapal orang lain kapal tu bukan dia punya orang kampung tu punya dia Nabi Khadir AS tiba-tiba rosakkan kapal tadi satu perkara yang pelik ajaib satu perkara yang mungkar kanak-kanak tak berasa tengah-tengah main tiba-tiba sembelih mati dia bunuh dia eh satu perkara yang mungkar yang pelak ha dua-dua perkara mungkar ha okey itu yang nabi Musa tanya tu sebab apa tiba-tiba bunuh ni ha sedangkan nabi Khadir alaihi salatu wasallam dah bagi tahu syarat nak menuntut ilmu dengan aku jangan tanya apa-apa soalan tunggu dah habis semua dah baru boleh tanya jangan tanya apa-apa soalan nanti dia akan bagi tahu sendiri Tuan-tuan Tuan-tuan lihat Allah Ta'ala telah sifatkan Melobangi kapal ni Dengan syai'un imrun eh? Syai'an imrun Bila mana Allah Ta'ala sifatkan Pembunuhan kanak-kanak Allah Ta'ala kata Syai'an nukran eh? Syai'an imrun Syai'an nukran okay. Melobangi kapal eh? Dia lebih rendah lah Lebih ringan berbanding dengan membunuh kanak-kanak dari segi jelek dan juga mungkar kerana itu kita lihat bila mana Khudyan a.s melubangi kapal eh? untuk apa tu? untuk kekalkan kapal tadi supaya raja yang zalim tak rampas ha, makna raja yang zalim nak rosakkan semua kapal nak rampas semua kapal tapi bila tengok kapal dah rosak dah lo, dah lobang lah. Tak perlu lagi kita ambil biarkan. Abaikan kapal ni. Ha, sebab itu Nabi Khadir alaihi salatu wasallam dia kekalkan rosakkan kapal tadi supaya kekal milik tadi kepada penghuni dia kepada tuan kapal tadi supaya raja zalim tak ambil kapal tadi. Wa hadha la yablugh mablagh qatl al-ghulam. Ini tahap melobangi kapal, melobangi harta jiwa dengan harta jiwa lagi besar eh sebab tu dalam maqas, maqasid syariah dia ada lima eh dipanggil hifzul uh, anfus hifzul nafsi uh, menjaga jiwa kemudian hifzul mal menjaga harta uh, dia ada turutan dia حفظul din, hifzul nafs hifzul mal uh, tapi nak bagi tahu agama dan juga jiwa itu yang teratas kemudian barulah harta dan sebagainya okey ha Kemudian tuan-tuan lihat al-imru imron eh, dia rendah daripada nukran ha imron ni maknanya dia perkara mungkar juga perkara yang jelek tapi tidak semungkar nukran hmm, tak sedahsyat nukran kerana itu Quran mentakbirkan meletakkan setiap tempat sesuai dengan perbuatannya Ha, daripada qatadah dia kata apa an nukro an-nukru an-nukru ha eh? asyaddu minal imru asyaddu minal imri Makna nukran qatadah itu lebih dahsyat perbuatan tersebut daripada imran okey itu ayat yang kita nak bincang kata mengenai imran dan juga nukran makna yang sama sebenarnya ada makna yang mendalam yang makna bagi tahu ini lebih dahsyat okey kalau terjemah biasa dah, sama kan Kemudian dalam surah At-Taubah tadabbur yang kedua kita adalah dalam surah At-Taubah ayat ke-27 dan juga surah ah uh, surah At-Taubah juzuk lima, uh, ayat ke-15. Satu ayat 27 satu ayat ke-15. ثُمَّ يَتُوبُ اللَّهُ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ غَفُورٌ رُّحِيمٌ جزء سورة التوبة آية 27 1 لغة آية 15 وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ Tuan-tuan lihat nah juzuk apa yang juzuk 10 ni tu. Surah At-Taubah. Ayat ke-15 dengan 27. 15 di mana tu? 15 pada muka surat 189. Wa yuzhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim kita perbincangan kita bukan nak bincang satu ayat ni kita nak bincang fawasul ayat akhir ayat tuan-tuan nampak tak wa yatubullahu ala man yasha wallahu alimun hakim Allah Taala Maha mengetahui lagi Maha bijaksana tiba-tiba pada ayat ke-27 tuan-tuan lihat eh, pada muka surat 191 ayat atas sekali thumma yatubullahu min ba'di zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim Tiba-tiba didatangkan pula dengan Ghafurur Rahim. Tadi Alimun Hakim. Ghafur makna pe, pengam, Maha Pengampun, Ur Rahim makna pen, Maha Penyayang, Maha Pengasih. Okey. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sebab apa? Makna sama wa yatubullahu ala man yasha' summa yatubullahu hum min ba'di zalika Ha? Huh? Allah Taala menerima taubat. Okey. Kepada siapa yang Allah Taala kehendaki. Wallahu ghafurur rahim. Allah Taala Maha Pengampun. Satu lagi Allah Taala Maha Alim lagi Maha Bijaksana. Tentuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wallahu subhanahu wa taala a'lam. Cuma dari segi kajian ulama'nya, mereka menyatakan ayat yang pertama pada ayat ke-15 tadi adalah mengiringi ya? ataupun dia bersambung dengan ayat yang sebelum ini iaitu mengenai ayat orang-orang kafir Mekah, orang kufar Mekah dan juga perbuatan mereka terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka memberi kesempitan kepada Nabi, mereka pulaukan Nabi, maka Allah Taala perintahkan untuk memerangi mereka kufar Mekah dan juga Allah Taala berjanji untuk mengazab mereka, untuk menghina mereka dan juga memberi pertolongan kepada orang Islam untuk mengalahkan mereka dan juga untuk melegakan hati orang-orang beriman. Tuan-tuan lihat ayat yang sebelumnya saya baca tadi terjemahan tuan-tuan lihat. Ayat yang sebelumnya mereka membuat pemulawan, kesempitan, eh, kesakitan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan lihat pada ayat sebelumnya ayat ke 12 13, eh. وان كثوا ايمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا ائمه الكفر انهم لا ايمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهم بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين Kemudian Quran perintahkan perangi mereka qatiluhum yu'adzibuhum Allahu biaydikum wa yukhizihim <Sessizuk> wa yansurukum alaihim wa yashfisudura qaumin mu'minin Allah Taala kata perangi mereka pada ayat ke-14 ke Allah Taala janjikan mereka dengan azab menghina mereka Allah Taala beri kemenangan kepada orang Islam dan Allah Taala akan melegakan hati orang-orang beriman ah ha. okey Kemudian, tuan-tuan lihat pada terjemahan ayat 12, 13. Mereka melanggar sumpah janji setelah ada perjanjian. Eh? Dan mereka mer mencerca, mencerca, mencerca mencaci agama kamu. Maka perangilah pemimpin-pemimpin orang kafir. Kerana sesungguhnya mereka itu adalah orang yang tidak dapat dipegang janjinya. Eh? Kemudian, mengapakah kamu tidak memerangi orang-orang melanggar sumpah janjinya? Padahal mereka bertekad untuk mengusir Nabi. Eh, mereka lah yang pertama kali memulai memerangi kamu mengapakah kamu takut kepada mereka padahal Allah lah yang lebih berhak untuk kamu takut ha sebab itu dalam ayat ini kita lihat Allah taala sudahi dengan wallahu alimun hakim tapi pada ayat yang ke uh, pada, uh, pada ayat ke-15 yang kita bincang ni akhirnya apa wallahu alimun hakim okey sebab tuan-tuan lihat wa yatubullahu ayat 15 wa yatubullahu ala man yasha Allah Taala terima taubat. Siapa yang ta munhakim, Allah akan daki wallahu alimun hakim Allah Taala Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Maksudnya siapa yang masuk Islam di kalangan mereka selepas mana mereka bersungguh-sungguh menyakiti hati Nabi, menghalang dakwah Nabi, eh? memulaukan Nabi. Tapi Allah Taala kata wallahu alimun hakim Allah Taala terima taubat siapa yang nak bertaubat siapa yang Allah Ta'ala kehendaki dan Allah Ta'ala maha mengetahui dan juga maha bijaksana ayat ini mengenai dengan peperangan eh? perangi mereka Okey. sebab itu diletakkan alimun hakim wa ma fi dhalika minal hikmah kerana terdapat pada demikian tu hikmah Allah Ta'ala kata perangi mereka Allah Ta'ala akan hina mereka akan azab mereka tapi Allah Ta'ala terima taubat mereka kerana di situ ada hikmah Allah Allah Taala Maha mengetahui dan juga Maha bijaksana ada hikmah. Ok. Pada ayat yang kedua, pada ayat yang uh, ke berapa tadi 20, 27 eh. Pada ayat ke 27. Tuan-tuan lihat pada ayat ke 27 pula sebab apa disudahi dengan wallahu ghafurur rahim. Okey. Sebabnya wallahu subhanahu wa taala alam tapi ulama-ulama meng meng mengkaji adalah kerana berlaku peperangan Hunain eh ayat sebelum dia. Ha. Yang mana manusia lari tau. Bertempiaran lari. Ketika mana mereka diuji. Eh? Ketika mereka berasa uish, tak kagum. Dengan apa tu? Ramainya mereka ni sampai 12 ribu tentera Islam. Mereka rasa uish, ni lah, kami cukup padu lah. Ha, dengan ketenteraan yang kami ada. Orang Islam sangka begitu. Falam turun ni anhum syai'ah. Sebenarnya bilangan tu tak memberi kesan pun dalam me, dalam kamu memperolehi kemenangan tak memberi kesan pun untuk kamu memperolehi kemenangan tidaklah tetap bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari itu seorang pun kerana Nabi tidak berganjak pada tempatnya yang ada bersama Nabi hanya bilangan yang sedikit sangat lain bertempiaran lari, lari. Ya, sebab mereka rasa mereka gagah dihujani dengan anak panah pada atas bukit sehingga mereka berterpiaran lari kerana mereka rasa mereka dah cukup kuat dan dah memperolehi kemenangan disebabkan bilangan yang ramai ha, jangan terlampau yakin terhadap sesuatu perkara eh? maka disudahi dengan ayat Wallahu ghafurur rahim Allah Ta'ala maha pengampun lagi maha menyayangi lagi, eh, lagi maha pengasih kerana apa ta'nisan liman farra minal muslimin untuk ta'nis ya eh? sebagai satu kemesraan eh taknis untuk uh, friendly lah ha Allah taala friendly uh, be, uh, kepada orang-orang yang uh, yang lari daripada orang-orang uh, yang lari di kalangan orang Islam pada hari itu orang-orang Islam mereka nak bagi perang dalam Hunain tiba-tiba mereka lari Allah taala kata Rahim Allahu wa Ghafurur Rahim Allah taala Maha pengampun lagi Maha mengasihani eh sebagai tapi Allah taala kata Wallahu Alimun Hakim eh sebab tak sesuai untuk sebab mereka dah buat mereka Islam, orang Islam tapi mereka dah terbuat salah. Mereka yakin ke dengan kepercayaan mereka mereka akan menang sebab bilangan yang ramai. Kemudian mereka lari, mohon Allah Taala kata tak apa Allah maafkan mereka. Okey. Dan juga wallahu ghafur rahim sebagai satu berita gembira kepada mereka, ya Allah Taala terima taubat mereka. Dan apa yang berlaku kepada mereka mereka lari, itu Allah Taala ampunkan. Itu satu rahmat daripada Allah lah. Heh? jadi datang setiap perkataan daripada bab masing-masing sesuai dengan ayat tu jadi tuan-tuan kena lihat ayat sebelum juga tuan-tuan eh? lihat pada ayat ke-25 لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ wa وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ kathratukum فَلَمْ تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الارض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. Okay. Nampak Allah Ghafurur Rahim. Eh tuan-tuan baca terjemahan sendiri pun boleh eh. Tuan-tuan lihat ayat 25 26. Tapi kita bacakanlah sikit untuk mengakhiri kita punya pengajian pada pagi yang mulia ini. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu wahai para mukminin. Okey. Wahai para mukminin mencapai kemenangan dalam banyak peperangan. Ingatlah peperangan Hunain. Iaitu pada waktu kamu merasa bangga kerana apa jumlah kamu yang begitu ramai okey maka jumlah yang banyak sebenarnya falam turuniankum syai'a tak memberi manfaat kepada kamu sedikit pun ha dan bumi yang luas itu terasa sempit olehmu sebab apa kamu rasa macam kalah dalam hunain jadi bumi yang luas rasa sempit okey kemudian kamu lari ke belakang dengan bercerai-berai Kemudian Allah menurunkan ketenangan kepada Rasulnya dan kepada orang yang beriman. Dan Allah menurunkan balak tentera yang kamu tiada melihatnya. Itu malaikat eh? pada ayat 26 ni. Dan Allah lah menimpakan bencana ke atas orang kafir. Demikianlah pembalasan kepada orang-orang kafir. Kemudian Allah Ta'ala kata, Suma yatubullah min ba'di thalika ala man yasha' Allah Ta'ala terima taubat mereka orang-orang Islam. Wallahu ghafurur rahim tentuan yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala cukup sekadar ini kita bincangkan mengenai kamus al-Quran alhamdulillah telah selesai huruf alif yang begitu banyak eh bagi saya huruf alif yang datang dalam Quran huruf hamzah yang datang dalam Quran yang tak berapa banyak perkataan tadi yang sini dipanggil satu kotak merah satu bak tetapi perkataan itulah yang banyak yang uh, paling banyak dalam huruf hamzah kita dah habis huruf hamzah insya-Allah esok kita akan memulakan dengan huruf ba mencari satu kotak merah yang perkataan tersebut tidaklah kerap dalam Quranul Karim eh tidak datang kerap dalam Quran dalam Quranul Karim kemudian insya-Allah kita sambung slot tadabur kita tidak dilupakan slot tadabur kita bukan kita nak tadabur semua ayat tapi kita nak dalam perbincangan kita adalah fawasilul ayah iaitu kesinambungan akhir ayat sebab apa ayat akhirnya begini ayat akhirnya yang satu lagi begini sedangkan dua-dua cerita ayat yang sama ha, itu yang kita akan bincangkan lagi insya Allah banyak lagi eh dalam bab fawasul ayah kita bertemu esok insya Allah pada hari Jumaat Sayyidul Ayyam jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah saya mohon maaf sekiranya ada terkasar bahasa dalam penyampaian ataupun tersalah dalam penyampaian saya dan Jangan lupa tuan-tuan mengakhiri pengajian kita tekan butang share supaya ramai yang akan mengikuti pengajian kita, ramai yang akan tersentuh untuk mengikut eh akan menjadi follower kita mengikut pengajian al-Quran kita, pengajian Nahu sharaf kita, eh, banyak lagi pengajian tuan-tuan boleh lah page Facebook kami Pusat tafiz At-Taqwa, boleh jari boleh layari eh, YouTube kami Pusat Ilmu At-Taqwa, di sana tuan-tuan boleh sambil-sambil eh, lockdown duduk di rumah tuan-tuan dengar balik apa yang telah kami perbincangkan sebelum ini mudah-mudahan pahala akan berpanjangan sehingga ke hari kiamat insya-Allah taala subhanallahumma wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik